infografik yang mungkin dapat membantu pemahaman kita mengenai pelaksanaan dan juga mewajibkan penggunaan kerusi keselamatan kanak-kanak dalam kereta yang sudah pun bermula 1 Januari lalu. Tetapi samanya sehingga bulan 6 nanti. Tapi kita nak melihat bagaimanakah kita cakna, kita faham dan juga masyarakat Malaysia juga dapat melihat bahawa ini bukanlah satu perkara yang berbentuk paksaan ataupun penguatkuasaan semata-mata, tetapi yang lebih penting pemahaman terhadap aspek keselamatan anak-anak ketika dalam kereta. Isabel Leong kami tugaskan untuk tugasan ini. Betul. Belum lagi mempunyai anak tapi mungkin nanti. Masih belum. Tetapi Isabel, kalau kita nak memahami perkara ini mungkin pandangan pakar yang paling penting kita Betul. Dapatkan. Betul. Dan tadi Isabel mendapatkan pandangan pakar. Apa ceritanya sebenarnya? Saya sempat menghubungi pengarah eksekutif Safe Kids Malaysia dari Universiti Putra Malaysia UPM, iaitu Profesor Madya Dr. Kulantayan Kesimani, dan beliau mengatakan bahawa sejujurnya beliau berkata jangan pertaruhkan nyawa anak-anak semata-mata untuk menjimatkan duit kerana ataupun menjimatkan wang kerana ibu bapa di luar sana pastinya jika terdapat sesuatu yang murah, bagi saya juga jika terdapat sesuatu yang lebih murah kita pergi yang murah. Produk yang sama kita pergi beli produk yang lebih murah. Tetapi saya juga sempat membuat tinjauan di laman web online di seperti laman web online untuk shopping online tu yang sememangnya sangat popular pada era ini, dan saya nampak terdapat kerusi keselamatan kanak-kanak ataupun CRS, Child Restraint Seat ini yang semurah mungkin RM30. RM30. Semurah RM30. Pastinya rata-rata ibu bapa di luar sana pastinya mereka memilih untuk membeli car seat yang Tapi sekiranya kalau ia berharga RM30 tapi memiliki standard dan juga spesifikasi yang diluluskan seperti mana kita tunjukkan awal tadi. Betul. Tak ada masalah. Tiada masalah, tetapi kebiasaannya mungkin terdapat label pada kerusi tersebut, tetapi sebenarnya mungkin label itu bukan tulen. Mungkin merupakan label yang palsu dan tidak dan bukan merupakan kerusi keselamatan yang telah diluluskan seperti jenis R44 dan R129 yang mempunyai pelekat. Isabel, kenapa apabila kita bercerita mengenai perkara ini, isu keselamatan, isu penguatkuasaan, kita mesti fikirkan pasal harga. Betul. Adakah itu juga membuka soalan Isabel bersama dengan Profesor Madya Dr. Kulantayan? Betul. Saya juga sempat untuk bertanya dengan Dr. Kula tadi dan beliau mengatakan bahawa sememangnya beliau kesal dan amat sedih dengan jenama produk ataupun pengeluar jenama pengeluar yang tidak bertanggungjawab kerana mengeluarkan produk yang tidak menepati piawaian tetapi masih menjualnya kerana ia tentunya memancing ibu bapa untuk membeli produk sebegini. Hanya semata-mata kerana tidak mahu disaman saja. Betul. Tetapi jika tidak silap saya, beberapa hari yang lepas atau terdahulu, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HDP telah pun mengeluarkan kenyataan bahawa mereka akan memantau dengan lebih teliti penjualan kerusi keselamatan kanak-kanak ini diberikan harga yang sangat murah, RM30. Okey, tapi Isabel, tadi kita nak dengarkan dahulu apakah reaksi ataupun pandangan daripada Profesor Madya Dr. Kulantayan. Kita dengarkan dahulu. Untuk memastikan cara pemasangan sesuai, kita perlu melihat manual kerusi keselamatan kanak-kanak satu dan juga manual kereta yang akan menyebut di tempat mana sesuai kerusi keselamatan kanak-kanak dipasang. Sama ada di bahagian belakang di sebelah tepi ataupun tengah ataupun di bahagian depan ke mana, dia akan maklumkan. Tapi sebaik mungkin kerusi keselamatan kanak-kanak ini dipasang di tempat duduk belakang. Ini lebih selamat untuk kanak-kanak. Sebab kita kena ingat di mana ada airbag, tempat tersebut semua adalah tidak sesuai untuk pemasangan kerusi keselamatan kanak-kanak. Isabel, bagaimana kita melihat? Isabel ada pengalaman belajar di United Kingdom dan juga melihat bahawa bagaimana di negara-negara tertentu di Amerika Syarikat contohnya, bayi tidak boleh dibawa pulang kalau tidak ada kerusi keselamatan kanak-kanak ini. Betul. Ini sudah dipraktikkan dengan secara meluas dan apabila kita melihat di luar negara, ianya adalah satu kebiasaan yang perlu dilakukan. Betul. Adakah kita nak menuju ke arah itu? Tapi apa cabaran paling utama untuk ke arah itu? Kerana pemikiran masyarakat mungkin boleh dikatakan masih lagi bergelut dengan harga, Betul. Kemampuan dan sebagainya daripada melihat perbandingan
keselamatan anak-anak itu. Apa pandangan Elizabeth dan juga apa yang diceritakan juga oleh Dr. Kulantayan? Pastinya. Dan Zul, seperti apa yang Zul katakan tadi, memang di United Kingdom memang ibu bapa diperlukan ataupun ia merupakan sesuatu yang wajib ya untuk membeli ataupun meletakkan kerusi keselamatan kanak-kanak di dalam kereta apabila terdapat kanak-kanak ataupun anak di dalam kereta. Tetapi di Malaysia pula pastinya faktor harga dan juga faktor ke saiz kereta merupakan saiz kereta memang merupakan satu memainkan peranannya kekangan, dan semestinya mungkin cadangan saya kepada mungkin kerajaan ataupun pihak berkuasa adalah untuk mungkin memberikan subsidi kepada ibu bapa yang mempunyai anak yang ramai, kerana tentunya bukan jika ibu bapa mempunyai 3 orang anak, 4 orang anak dan tak muat satu kereta, ya, contohnya. Ini masih lagi dalam perbincangan masyarakat dan netizen, kan? Betul. Dan hanya mempunyai mungkin sebuah kereta sedan dan bukannya MPV atau van. Macam mana nak memuatkan semua kerusi keselamatan kanak-kanak di dalam satu kereta tu? Tidak mungkin, bukan? Izzah, sebagai wartawan yang melakukan tugasan ini, adakah mudah untuk mendapatkan informasi, pakar dan sebagainya untuk berbincang perkara ini secara holistik? Dan kalau belum, mungkin sesuatu perkara yang kita perlu fikirkan. Pandangan Izzah. Betul. Dan sememangnya, Zul, pada pagi ini saya menghadapi sedikit masalah untuk mendapatkan pakar untuk membincangkan isu ini ataupun perkara ini, kerana maklumlah hari ini hari Sabtu dan kebanyakan pakar ataupun di lokasi datang bercuti. Ya, betul. Masih dalam fasa bercuti. Tapi Isabel dapat juga melakukan tugasannya. Isabel, terlepas kita akan dapat ikuti di astroawani.com dan juga di Awani 7.45 malam ini dalam di astroawani, baik di astroawani di Ria juga kita siarkan Awani 7.45. Terima kasih Isabel kerana sudah bersama kami. Terima kasih kepada anda yang menonton. Ini saja cerita untuk minggu ini ataupun hari ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita jumpa lagi nanti.